Seorang remaja bawah umur telah ditangkap kerana telah melakukan kes jenayah menjual dan memperdagangkan kanak-kanak bawah umur di sebuah pasaraya gelap. Kerja apa yang kau nak bagi tu ni? Kau ingat kau duduk dekat rumah aku, kau boleh buat aku macam-macam? Runsing aku dibuatnya. Aduh, Tony. Tak percaya ni Alan. Gambit dah tak ada. Daripada tiga orang, tinggal dua orang je. Senang lah kerjanya. Kau bagi tahu je lah sekarang.